ada rukunnya. Kerana tanah air ini akan ada orang yang khianat. Aisyah ingat, nanti kalau jumpa orang tak kenal, jangan ikut. Cikgu tak payah duduk bagi muka sangatlah dengan puak-puak ni. Kami kat sini nak cemuh dah duduk tengok mereka. Tapi bang, mereka ni kan serumpun, sebangsa dengan kita. Hampa ingat? Hampa boleh buat sekolah-sekolah tu apa? Ha? Nak hormat orang lain, tak semestinya kena ikut peraturan. Faham ke tak? Dan buat apa-apa lagi dah nak melawan. Tak ada adab. Tak tahu bersyukur. Tuhan marah hang tahu dah. Cara kau ni takkan menghalalkan kekejaman dan jenayah yang kau buat. Lebih baik kau menyerah. Negara ni masih ada undang-undang. Anak-anak tu semua, anak bangsa kita. Dia tak berdosa, baru kenal huruf belum reti baca, baru kenal sayang belum reti bercinta, dah terpaksa. Nombor satu, apa dia? Kepercayaan kepada Tuhan.